Angkasa Puri, salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Bagi merancangkan lagi industri pelancongan, Kerajaan Johor ingin mewujudkan kerjasama dengan Sabah Negeri di Bawah Bayu yang merupakan salah satu destinasi pelancongan berdaya saing dan menjadi destinasi pelancongan utama para pelancong dari dalam dan luar negara ke Malaysia. Pengarah Pelancongan Johor Abdul Malik Haji Ismail berkata pemilihan negeri Sabah juga adalah didorong dengan perkhidmatan penerbangan terus dari Kota Kinabalu ke Johor oleh syarikat penerbangan AirAsia yang ketika ini menawarkan perkhidmatan penerbangan sebanyak 14 kali seminggu. Selain kedua-dua negeri merupakan salah satu pintu masuk utama pelancong antarabangsa ke Malaysia. MOU antara kita dengan Sabah, kita akan membantu Sabah mempromot pakejnya di Johor. Dan kita minta kepada Kerajaan Negeri Sabah untuk mempromot produk daripada Johor di serata negeri Sabah. Beliau ditemui pemberita sempena Majlis Makan Malam Meet and Greet Tourism Johor di Kota Kinabalu. Menurut Abdul Malik, pihaknya juga berharap dapat mencontohi dan mempelajari bagaimana Sabah mentadbir urus serta memasarkan produk pelancongan dengan begitu efektif walaupun dilanda beberapa peristiwa yang sedikit sebanyak menjejaskan industri pelancongan negeri Sabah. Katanya ketika ini Johor sedang mengalami transformasi pembangunan termasuk pembangunan projek-projek berkaitan pelancongan terutama di kawasan wilayah Iskandar, Desaru dan Mersing. Lanskap dan hala tuju industri pelancongan tersebut akan merealisasikan misi negeri Johor sebagai destinasi pelancongan utama bernilai tinggi menjelang tahun 2023. Tahun ini Johor menyasarkan kedatangan 7.3 juta pelancong. Tak lapuk dek hujan, tak lekang dek panas, biarpun dipalit kehidupan moden, suku kaum Murut Tangala tetap berpegang teguh dan terus berjuang mengekalkan budaya tradisi nenek moyang mereka. Wartawan Iswa Diman Syamsuddin dan jurukamera Arnold Antang menyingkap rahsia adat serta budaya Murut Tangala sebagai permata belantara Sabah. Dengan populasi kira-kira 1,000 orang, suku kaum Murut Tangala adalah suku kaum minoriti yang berasal dari kampung Inarat Tongod, terletak di tengah-tengah negeri Sabah dan dikelilingi Bukit Layun, Bukit Imbok, Bukit Lutung, Gunung Kiniau serta di sebelah selatannya terpampang Rabung, Curam, Maliobasin. Kehidupan mereka bukan sahaja dikelilingi pemandangan panorama yang cantik, malah mereka sendiri kaya dengan adat resam dan budaya nenek moyang yang masih kekal sehingga hari ini. Antaranya adat perkahwinan. Dalam adat perkahwinan suku kaum Murut Tangala, proses seperti merisik, bertunang, berkahwin sama seperti mana-mana adat perkahwinan, namun berbeza dari segi berian atau hantaran perkahwinan. Berian dia, tuan, dia mengikut adat istiadat kampung Inarat, tajau, gung, ini tali-tali pinggang, termasuk yang barang-barang dulu seperti sumpit dan lain-lain lah. Perbezaan ketara antara etnik Murut Tangala dengan etnik Murut lain ialah mereka masih menyimpan keranda kayu yang merupakan berian atau hantaran perkahwinan. Dari segi kraftangan, terdapat lebih 100 jenis motif dan corak anyaman etnik Murut Tangala dengan setiap satunya mempunyai makna tersendiri. Salah seorang pengusaha, Densing Dorum, kepakaran menggabungkan tiga unsur utama iaitu Tuhan, alam dan manusia dalam rekaannya membolehkan beliau menjana pendapatan mencecah ribuan ringgit. Paling mahal baju sulayau ini, 5,000 satu pasang. Tapi dengan cukup dia punya satu sit lah. Segala di kepala, galang, kalung dia. Sama dia tengok juga kualiti dia. Setiap orang membeli saya tidak pernah taruh harga, tapi orang membeli itu yang taruh harga. Keunikan budaya Murut Tangala juga boleh dilihat menerusi tarian tradisional seperti tarian Agalai, Sayau Agambak dan Sayau Nu Duandu. Diiringi peluan gong dengan kaum wanitanya memakai pinong kolok dan lelaki memakai cawat, tarian Agalai ditarikan pada pesta keramaian, manakala tarian Sayau Agambak ditarikan untuk menyambut kepulangan kaum lelaki dari mengayau atau berperang, dan tarian Sayau Nu Duandu ditarikan dalam majlis agulit, iaitu ketika membuka pantang kematian ahli keluarga. Selain keunikan tarian dan kraftangan,
Suku kaum Murut Tangala juga terkenal dengan kepelbagaian makanan tradisi yang diperoleh dari hasil tanaman dan sungai. Gitu sinaso da umbusam letakik da dalai. Gitu inopop da umbus numundok. Gitu rinabus da sepong. Gitu tambak nu lumpis. Gitu tambak nu salap. Gitu paku. Ginuring da paku. Terdapat 29 jenis makanan tradisi masih kekal menjadi santapan suku kaum Murut Tangala sehingga ke hari ini. Baiklah saudara, inilah antara permata belantara Sabah. Sebupun suku kaum Murut Tangala ini antara suku kaum minoriti di negeri Sabah, namun mereka tetap mengekalkan adat serta budaya mereka dalam kehidupan seharian. Laporan bersama saya Iswadiman Syamsuddin dan rakan juru kamera Arnold Antang untuk RTM. Baik, bajet yang dibentangkan Kerajaan Persekutuan dan Kerajaan Negeri baru-baru ini nyata memberi manfaat besar kepada rakyat. Ia juga bukannya sebagai bajet gula-gula menjelang pilihan raya seperti yang disifatkan pembangkang. Ahli Parlimen Libaran Datuk Jusli Haji Ajirul berkata, ini kerana kedua-dua bajet berkenaan memperlihat keprihatinan kerajaan terhadap rakyat kerana tidak menjurus kepada golongan tertentu sahaja tetapi melibatkan semua lapisan masyarakat. Beliau berucap dalam program tanggungjawab sosial korporat CSR Touchpoint Cabinet Away Day 2017 Kementerian Pendidikan Tinggi di Sandakan. Program dikelolakan College Community Sandakan bersama Jabatan Pendidikan College Community. Dalam majlis ini, 15 keluarga dari Dewan Undangan Negeri Dun Sekong, Tanjung Papat dan Karamunting menerima bantuan baik pulih pendawaian elektrik yang dilaksanakan pelajar College Community Sandakan. Baik, sekian berita dari Sabah petang ini. Teruskan dengan Edwin di Angkasa Puri. Silakan.